Tiada lebih membanggakan pasangan ibu bapa apabila anak sulung mereka berjaya melakar kejayaan dalam bidang pelajaran. Itu dialami Aris Tumin dan isterinya Nur Azmah Osman masing-masing berusia 51 tahun. Selepas anak sulung mereka Nuri 24 tahun menerima anugerah pelajaran diraja Universiti Teknikal Malaysia Melaka atau UTEM hari ini. Aris berkata, selain memberikan sokongan moral kepada anak sulungnya daripada tiga beradik itu, beliau bersama isterinya sentiasa mendoakan kejayaan Nurin dalam bidang pelajaran sekaligus menjadi contoh kepada ahli keluarga yang lain. Mereka ditemui selepas Mali Convocation UTEM ke-16 disempurnakan dan Pertua Negeri merangkap Chancellor Universiti itu, Tun Muhammad Ali Muhammad Rostam. Muhammad Fatwa bin Muhammad Rishyam.